Okay, terima kasih kepada audiens semua. Dan di sini saya akan menerangkan tentang makalah saya yang bertajuk resolusi konflik dalam keluarga. Pengertian konflik dalam setiap hubungan antara individu akan selalu muncul disebut dengan konflik. Tak kecuali dalam hubungan keluarga. Konflik seringkali dipandang sebagai perselisihan yang bersifat permusuhan dan membuat hubungan tidak berfungsi dengan baik. Secara bahasa konflik indiktif dan pencocokan, perselisihan dan pertengkaran. Kiranya maksud tentang konflik ni yang dari sudut bahasa ni, dia adalah satu masalah yang berlaku dalam keluarga. Seperti pergaduhan suami isteri, permusuhan anak bersama mak ayah, dan juga apa? Salah faham antara satu sama lain. Ini dalam adik-beradik lah. Okey, fenomena realitas dalam kehidupan manusia menunjukkan adanya keagamaan. Dengan adanya keagamaan ini memungkinkan adanya kriteria baik dan buruk. Ini maksud tentang pasal keagamaan, kriteria keagamaan ni, yang tentang buruknya dalam satu keluarga tu boleh membagi satu impact kepada ahli keluarga yang mana nak jadikan tempat rujukan dalam satu keluarga tu. Jadi tentang rujukan tu, tentang satu pertanyaan daripada anak kepada si ayah untuk mengetahui apa hukum ataupun apa keputusan yang perlu dibuat. Jadi benda yang tentang pasal keagamaan ni, si ayah perlu mengetahui ataupun mengetahui tentang keagamaan yang lebih mendalam, supaya tak ada salah faham tentang keagamaan, tentang information yang diberikan kepada anak. Dan itu dititik beratkan dalam keluarga lah. Sebab keagamaan ni menceritakan tentang munakahat. Pasal munakahat ni dekat dalam keluarga. Lepas tu pasal muamalah pun ada, tentang pasal ekonomi keluarga. Awal sasiah lagi lah tentang ahli keluarga. Okey, sebuah contoh tentang budaya menganggapkan bahawa cara makan yang baik adalah dengan tangan kanan. Dengan demikian, secara simbolik, tangan kanan adalah mewakili kebaikan dan tangan kiri mewakili keburukan. Tangan kanan mewakili kebaikan, tangan kiri keburukan. Macam kawan saya tadi, dia makan tangan kiri. Tapi kalau dia makan tangan kiri, dia memang kidal. Tapi nanti kita akan bahaskan tentang pasal tangan kidal. Macam dua orang tangan kidal Tapi maksudnya tangan kanan ni dia menguasai kebaikan, tangan kiri keburukan. Setiap kita nak berikan sedekah, kalau kita nak berikan sedekah, mesti kita kena bagi tangan kanan. Jadi kita adalah saya tak berapa arifah tentang dalil-dalil tangan yang bagi tangan kebaikan apa semua. Tapi dengar-dengar memang macam tu lah, tentang pasal kebaikan tangan kanan. Kalau kita nak melangkah ke dalam masjid pun, kita perlu langkah kaki kanan kata. Lepas tu dan ada munculnya persoalan, bagaimana dengan orang yang kidal? Macam ada orang yang kidal, dia kalau macam pakai sudu, dia guna tangan kiri. Kalau pakai tangan kanan, dia guna makan biasa. Sementara budayanya masyarakat adalah seperti itu. Munculnya disebut dengan konflik.
perbezaan dengan budaya yang berfaham, objektif yang memahami bahawa bahagian tubuh sebelah kanan adalah sama baiknya dengan bahagian tubuh belah kiri. Dengan demikian, memberi peluang kepada manusia yang kidal. Apalagi kemudian ada temuan ilmiah yang mengatakan bahawa aktivitas yang dilakukan dengan tangan kiri akan merangsang otak bahagian kanan yang akan mengoptimalkan potensi kreativitas. Tapi yang tentang pasal tangan kiri ni, biasanya orang cakap tangan kiri ni dia lebih kreatif, dia punya minda dia lagi luas lah, lagi laju. Betul. Tapi tak semestinya kalau tangan kanan ni dia tak kreatif. Dia tak kreatif, tapi ni daripada saintis menyatakan kalau tangan kanan ni dia menggunakan otak belah kanan. Tapi kalau tangan kiri ni dia menggunakan Dua-dua otak. merangsangkan otak, kedua-dua otak. Otak kiri dan otak kanan. Dia lebih cerdas. Gig aku banyak aja. Konflik mencerminkan adalah adanya ketidakcocokan, baik ketidakcocokan kerana berlawan atau kerana perbezaan. Sumber konflik dapat berasal daripada adanya ketimbangan sumber daya ekonomi dan kekuasaan. Okey, faham tak? Faham ya? Ya. Karakteristik konflik dalam keluarga. Tanya tidak cocokan tu apa? Maksudnya? Maksud apa? Ketidakcocokan. Ketidakcocokan. Apa benda? Apa maksudnya? Oh, tidak sama tak? Kira dia cocok, kecocokan. Asasi lah. Asasi. Gitu. Oh, betul. Karakteristik konflik dalam keluarga. Keluarga merupakan salah satu unit sosial yang mana hubungan antara anggotanya terdapat saling ketergantungan yang tinggi. Oleh kerana itu, konflik dalam keluarga merupakan suatu keniscayaan. Konflik di dalam keluarga dapat terjadi kerana adanya perilaku obsesi atau ketidaksetujuan antara anggota keluarga lain. Okey. Ini tentang pasal karakteristik konflik dalam keluarga ni. Dia sering kali terjadi salah faham antara satu sama lain. Sebab salah faham ni adalah satu poin yang besar dalam memecah belahkan keluarga. Contoh kalau macam yang tentang macam yang mana keluarga tu dah ada kahwin dulu kita kalau ada kita elok ikut sunnah. Tapi kalau macam yang ada dua isteri, dia akan rasa cemburu ataupun salah faham, akan menyebabkan pergaduhan tu lebih serius, akan boleh menyebabkan perceraian ataupun ketidakadilan ataupun macam-macam lah. Tapi benda ni sering kali berlaku pada orang yang keluarga besar. Tapi tak semestinya yang mana yang berkahwin 2 ataupun 3 ataupun 4 mesti bergaduh. Tapi ada juga yang Satu rumah. yang lebih harmoni, kini saling memahami antara satu sama lain. Yang ketua keluarga pun memberikan keadilan sama rata pada keempat-empat isteri. Jadi Tapi satu pertanyaan, kiranya macam tu kita boleh kahwin 4 lah. boleh, ni kepada kemampuan. Oh boleh. Boleh. Pada kemampuan dan keadilan. Pada umumnya, hubungan antara anggota keluarga merupakan jenis hubungan yang sangat dekat atau memiliki intensitas yang sangat tinggi. Keteraksi antara pasangan orang tua, anak-anak atau sesama saudara berada dalam tingkat tertinggi dalam hal kedekatan, afeksi maupun komitmen. Ketika masalah yang serius muncul dalam hubungan yang demikian, perasaan positif yang selama ini dibangun secara mendalam dapat berubah menjadi perasaan negatif yang mendalam juga. Ini tentang pasal konflik. Ini konflik yang terjadi dalam keluarga yang menyebabkan
yang menyebabkan sesuatu permasalahan ataupun sesuatu konflik itu lebih serius. Okey, saya akan terangkan tentang pengelolaan konflik dalam keluarga. Pada dasarnya pengelolaan konflik dalam interaksi tentang peribadi dapat dibedakan menjadi dua, iaitu secara konstruktif ataupun destruktif. Pengelolaan konflik secara destruktif adalah terjadi kerana alasan antara lain perspektif negatif terhadap konflik. Individu yang menganggap konflik sebagai hal yang negatif akan cenderung menghindari konflik atau menggunakan penyelesaian semua terhadap konflik. Individu yang demikian biasanya sering gagal mengenali pokok masalah yang menjadi sumber konflik kerana perhatian yang sedang terfokus pada konflik sebagai problem. Ini tentang masalah negatif. Apa-apa sahaja permasalahan yang cenderung ni bahagian negatif lagi bertambah serius ataupun lagi bertambah besar satu masalah tu, kecuali kalau ketua keluarga tu memberi satu impak ataupun satu tindakan yang lebih baik sebelum masalah negatif tu lagi besar. Perasaan marah, kini semestinya kalau dalam konflik mesti kita punya perasaan marah tu memang high-nya, kini yang paling tertinggi. Kini sebagaimana konflik merupakan aspek normatif dalam sesuatu hubungan. Marah sebenarnya juga merupakan hal yang almiah yang dirasakan individu yang terlebih konflik. Kini tentang marah ni perlu ada dalam satu keluarga. Tak semestinya marah ni mengikut pada baran ataupun tentang kemarahan seorang suami. Tapi kalau dalam keluarga ni, jika anaknya melakukan kesalahan ataupun kesalahan ataupun masalah yang lebih menyebabkan merosakkan fikiran ataupun nama baik keluarga dengan nama baik agama kita, macam-macam zaman sekarang ni. Kalau dekat Malaysia tentang apa, bomoh, sihir yang menggunakan foto di dalam FB ataupun Instagram, laman sosial. Tapi benda ni perlu si ketua keluarga ni perlu marah, tapi tak perlu marah kepada si isteri apabila masalah yang telah dilakukan oleh isteri itu sekecil zarah. Maksudnya kalau ada satu masalah yang biasa, tak perlu dimarah begitu serius, akan menyebabkan si isteri ni akan sifat perasaan dendam, terasa. Lepas tu dia akan meminta pulang ke rumah orang tua kerana dia tidak menerima kemarahan tu. Kini tak sesuai dengan apa kesalahan dia. Kesalahan dia kecil, tapi marah daripada suami ni terlampau melebih-lebih dah. Kini terlampau over lah. Okey lah. Penyelesaian oleh waktu sebagai upaya menghindari munculnya perasaan negatif dalam menghadapi konflik. Misalnya marah, takut, sedih. Seringkali individu memilih mengabaikan masalah yang terjadi sumber konflik. Harapnya adalah masalah tersebut akan diselesaikan dengan sendiri oleh berjalannya waktu. Okay, macam tadi lah yang saya terangkan tentang pasal perasaan marah, sedih, apa semua yang tetap terasa antara satu sama lain. Okey, faktor-faktor yang menyebabkan terjadinya krisis keluarga. Faktor-faktornya adalah beberapa faktor yang dapat menimbulkan terjadinya krisis keluarga sebagaimana yang dikatakan Sophia and Will. Antaranya putusnya komunikasi. Komunikasi ni penting dalam satu keluarga. Apabila bercakap sama keluarga, kena bertemu ramah, kena bermesra antara satu sama lain. Komunikasi ni merapatkan
melakukan apa? Mengeratkan mengeratkan silaturahim. Ya, tentang komunikasi ni, apa-apa segala permasalahan kecil ataupun besar ataupun segala-gala cerita yang perlu yang perlu diberi ataupun yang perlu diceritakan kepada ahli keluarga lain, perlu. Ini sangat penting. Sebab apa? Mungkin bagi seorang itu satu masalah tu boleh di handle. Macam di handle apa? Boleh dikawal. Boleh dikawal. Tetapi itu akan memberi satu kesan yang sangat negatif. Tapi apabila komunikasi ini berlaku dalam keluarga tu, akan menyebabkan keluarga-keluarga lain ataupun keluarga yang sama, ahli-ahli keluarga lain akan memberikan satu gambaran ataupun satu pandangan yang lebih terbaik untuk dilakukan. Lagi satu, yang kedua, masalah ekonomi. Masalah ekonomi sering terjadi apabila pendapatan ataupun kos sara hidup meningkat. Apabila si suami tidak mempunyai uang yang banyak, uang yang mencukupi dalam membentukkan satu keluarga untuk menyediakan makanan, menyediakan tempat tinggal, menyediakan kenderaan, apa-apa semua tu, si isteri adalah satu kunci yang sangat besar untuk membantu si suami. Biarpun bukan daripada segi uang ataupun bukan dari segi penyediaan rumah ataupun kenderaan, si isteri ini memberikan sokongan dan memberikan pandangan yang lebih ideal. Sebab selalu kita ada dengar tentang si isteri ni adalah rusuk kiri kepada si suami. Betul. Sebab si isteri ni dia akan menyokong apa-apa pun yang si suami buat, tapi yang bawa ke arah yang lebih baik, tapi pandangan dan menenangkan hati kepada si suami. Tentang ekonomi ni, si anak-anak ataupun si isteri perlu memahami tentang ekonomi ahli keluarga kita untuk mengetahui tahap apa? Tahap kestabilan, tahap kemampuan kepada si suami. Itulah pepatah kata, ukur baju badan sendiri. Belanja ikut pada kemampuan. Tak perlu belanja mengikut luar kemampuan. Orang beli kereta, kita beli kereta. Orang beli rumah, kita beli rumah. Itu biasa dalam radio kan. Masalah kesibukan. Yang ketiga, masalah kesibukan. Si suami apabila dia fokus terhadap satu kerja ataupun satu career dia akan fokuskan career dia, tapi dia akan abaikan hal-hal keluarga dia. Tanggungjawab dia akan titik beratkan, tapi kemesraan kepada anak-anak, kepada isteri, kasih sayang yang dicurahkan kepada ahli keluarganya, dia sering mengetepikan. Dan benda tu memberi impak apabila si anak-anak tidak mempunyai kasih sayang yang cukup kepada si ayah daripada ibu bapa. Sebab ayahnya sibuk untuk menyediakan kelengkapan ataupun keuangan. Tapi benda ni perlu dikontrol, perlu di balance kan, pandai beri masa, pandai dibahagikan masa bersama keluarga dan juga kerja. Tak perlu mengabaikan. Okey, seterusnya masalah yang keempat, masalah pendidikan.
Pendidikan seringkali menjadikan pemicu dalam permasalahan keluarga seperti misalnya jika si suami atau isteri mendidiknya rendah, tentu wawasannya juga terbatas. Tidak mengerti tentang liku-liku kehidupan sebuah keluarga, apalagi jika ada persoalan dalam keluarga dan ada turut campur mertua baik dari pihak suami atau isteri, maka persoalan makin rumit. Okey, yang tentang pasal masalah pendidikan. Tanggungjawab mak ayah ataupun tanggungjawab suami isteri perlu memberikan pendidikan agama dan juga pendidikan tentang keluarga, pendidikan tentang ekonomi, tentang hal ehwal ekonomi ya, hal ehwal keluarga, ekonomi. Sebab tentang yang nombor satu, hal keluarga ni sangat penting. Hal agama sangat penting sebab kita akan mengajar tentang solat, kita akan mengajar tentang solat, tentang agama, tentang kepatuhan kepada Allah dan membaca Al-Quran. Semua tu perlu dititikberatkan. Dan juga yang tentang pasal ekonomi tu pun sangat dititikberatkan kerana apabila sampai tahap anak itu mencapai satu tempat yang dah bebas ataupun dah berkembang, dia akan menggunakan ilmu-ilmu yang diberikan oleh mak ayah untuk mengukuhkan ekonomi dia, untuk membeli sesuatu barang-barang ataupun membeli barang kelengkapan yang perlu disediakan sebelum dia mengahwini anak orang. Mengahwini menikahi calon isteri yang bakal dikahwini. Okey, itu adalah poin yang keempat. Poin pertama, poin kedua, poin ketiga, poin keempat yang perlu dititikberatkan, perlu difokuskan, perlu diserapkan dalam keluarga kita supaya konflik-konflik itu tak dijadikan punca alasan perceraian ataupun punca alasan konflik dalam keluarga kita. Okey, so kesimpulannya, dalam setiap hubungan antara individu akan selalu muncul yang disebut dengan konflik. Kecuali dalam hubungan keluarga, konflik seringkali dipandang sebagai perselisihan dan yang bersifat pemusuhan dan membuat hubungan tidak berfungsi dengan baik. Secara bahasa, konflik identik dengan percakapan, perselisihan dan pertengkaran. Dan benda apa yang telah saya huraikan daripada definisi, daripada kriteria reaksi, karakteristik tentang konflik keluarga, lepas tu tentang permasalahan yang berlaku dalam keluarga, yang tentang jalan solusi dalam menyelesaikan satu masalah dalam keluarga, itu perlu kita mengambil serius, mengambil apa tu? Mengambil iktibar, supaya apa yang terjadi, suatu masalah yang terjadi yang terjadi dalam keluarga, jangan mengambil mudah. Sebab dalam kehidupan kita ni tak pernah lari daripada masalah. Masalah seringkali berlaku pada dalam sebagai sektor, sebagai sudut lah, sebagai apa? Sebagai dalam kehidupan kita, sebagai dalam ujian. Okey, Jangan lari dari masalah. sondas. Jangan lari dari masalah. Jangan lari daripada masalah. Sebab bukan apa, kalau kita lari daripada masalah takkan selesai. Tapi perlu selalu kita ada tengok, jadi siapa yang ada orang masalah, dia akan bunuh diri. Itu bukan jalan penyelesaian. Itu jalan yang akan memberikan satu impak yang sangat buruk sebab yang nanti dekat akhir nanti dia akan bunuh diri lagi. Tapi dia akan seksa
Tapi satu, kalau ada satu masalah, biasa kita tengok kalau orang ada masalah dia akan pergi satu sudut ataupun pergi satu tempat untuk menenangkan dirinya. Tapi tak semestinya duduk satu tempat ataupun duduk dekat tempat yang tenang akan memberikan dia menyelesaikan masalah dia. Tapi tu dalam biasa ustaz-ustaz kita pun ada cakap kan, kalau kita ada masalah, kalau kita hati kita tak tenang, kita perlu mengaji. Kita akan mengadu kepada Allah supaya kita mendapat ketenangan dan menyelesaikan masalah tu dengan baik. Angkat kamu ni. Okey. Itu adalah sedikit yang saya terangkan ataupun yang saya jelaskan tentang konflik dalam keluarga ni. Okey. So kalau ada kekasaran ataupun lebih kurang, saya minta maaf. Dan saya ingin mengundur diri dengan mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.